Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan ruangnya Britex BPAC bersama dengan saya Rahna Meringing setiap hari Senin pukul 11 hingga pukul 11.30 pagi. Dan seperti biasa, ruangnya Britex BPAC akan buat khabar-khabar yang menarik dan juga kegiatan-kegiatan penting yang disokong oleh Pihak Pusat Pentadbiran Wilayah Sepadan Selatan. Berita pertama, Pihak Pusat Pentadbiran Wilayah Sepadan Selatan mesyuarat berkenaan dengan untuk nak melancar serta menyelesaikan masalah sebuah projek untuk memperbaiki tempat pengajaran di Mukim Teluk Manuk daerah Bacok wilayah Naratiwan. Encik Kraison Wisit Wong Timbalan Setiausaha Agong Pusat Pentadbiran Wilayah Sepadan Selatan merasmikan mesyuarat bersama dengan cadangnya mencari jalan untuk melancar dan menyelesaikan masalah memperbaiki pemandangan di tempat pengajaran di Teluk Manuk daerah Bacok wilayah Naratiwan. Majlis juga diikut serta oleh Timbalan Gubernur Wilayah, Ketua Pejabat Daerah, Tok Kemenai, Tok Nebe, Dalai Tepatai serta pegawai yang berkaitan telah bersama dalam majlis pada kali ini. Berkenaan mesyuarat pada kali ini adalah dengan tujuan untuk mendengar cadangan dan juga memberi penjelasan berkenaan butiran terhadap projek membangun dan juga memperbaiki tempat pendidikan di Teluk Manuk daerah Bacok wilayah Naratiwan sepertinya segi pembinaan yang terdiri daripada 6 bahagian iaitu bahagian bangunan untuk beri perkhidmatan awam dan juga bilik mesyuarat dan juga pusat pendidikan, pusat makanan, rumah tempat tinggal 5 buah pusat pendidikan Islam di masjid ataupun di sekolah tadika, juga berbincang berkenaan cara-cara memperbaiki persekitaran di sekeliling masjid. Berkenaan dengan ini, dengan bahagian masjid sendiri akan dikekalkan seperti biasa, tidak akan mengadakan perubahan ataupun buat apa-apa untuk dengan tujuan untuk nak menghayati dan juga mengekalkan pesen ataupun bentuk masjid lama dan yang lama lebih daripada 300 tahun. Selain itu juga berbincang berkenaan penubuhan ahli jawatankuasa supaya kerjasama dan juga mengambil bahagian untuk melaksanakan projek memperbaiki tempat pendidikan Teluk Manuk supaya dapat kerjasama daripada setiap bahagian agar bersama membangun projek tersebut dan juga dapat kita kata diterima dan juga disambut oleh rakyat dalam tempat test seterusnya. Pihak wilayah Patani mengadakan acara penutupan projek membangun kualiti hidup mereka yang telah tamat rawat teh daripada ketagih dadah dan juga memulihkan keadaan mereka yang ketagih dadah di wilayah Sepadan Selatan tahun 2560 iaitu di pusat keimanan wilayah Selatan Mukim Botong daerah Nong Cik wilayah Patani. Encik Kraison Wisit Wong Timbalan Setiausaha Agong Pusat Pentadbiran Wilayah Sepadan Selatan meresmikan acara penutupan majlis serta menyampaikan sijil penghargaan dan juga menyampaikan alat-alat pekerjaan kepada mereka yang telah tamat kursus pekerjaan di bawah projek membangun kualiti hidup mereka telah tamat rawatan dan juga membangun keadaan mereka yang ketagih dadah di wilayah Sepadan Selatan mengikut tahun anggaran 2560 di wilayah Patani. Dengan ada Encik Sucip Sewang Chuloy, pengarah pejabat membangun kemahiran pekerjaan wilayah Patani, Encik Wipak Puphet, pengarah pusat keimanan wilayah Sepadan Selatan, wakil daripada Majlis Keselamatan dari Negara Kuasa 4 bahagian hadapan, Ketua Badan Kerajaan dan juga guru pekerjaan pelatih guru jurulatih pekerjaan bersama dalam acara tersebut. Dengan ini, Encik Wipak Puphet, pengarah pusat keimanan wilayah Sepadan Selatan beritahu bahawa kegiatan pada kali ini dapat sokongan bajet daripada Pusat Pentadbiran Wilayah Sepadan Selatan mengikut tahun anggaran 2560 yang telah sediakan bajet tersebut. Dengan ini, pusat mencegah dan juga membasmikan dadah wilayah Patani telah terima mereka yang ingin bersama dalam projek tersebut untuk bersama dalam majlis kursus yang dapat sokongan daripada juga dapat kerjasama daripada Pusat Membangun Kemahiran Pekerjaan Wilayah Patani. Iaitu mereka bersama dalam projek pada kali ini adalah 90 orang yang guna masa kursus antara tanggal 3 hingga tanggal 12 Mei Sayun 2560. Iaitu mengadakan kurikulum seperti tukar gunting rambut lelaki, tukar
pasir mozek dan juga bahagian perbaiki enjin kecil untuk pertanian. Dan satu lagi ialah tukar ngecat. Yang mana ada semua itu dah dapat sokongan daripada pihak pusat pun terberat wilayah pada selatan dengan tujuan untuk membangun kualiti hidup mereka yang telah tamat kursus dan juga rawatan ketagih dadah. Manakala Encik Raison Wisit Wong Timbalan Setiausaha Agong Pusat Pentadbiran Wilayah Selatan juga mengucap setinggi terima kasih kepada setiap bahagian yang telah bersama menganjurkan majlis kursus tersebut. Dan ini adalah satu majlis yang penting yang memberi sokongan kepada beliau dan lepatan supaya dapat jauh daripada ubat ketagih dan juga dapat mempunyai pekerjaan yang dapat menambahkan hasilnya kepada diri sendiri dan juga kepada keluarga. Seterusnya, Timbalan Setiausaha Agong Pusat Pentadbiran Wilayah pada Selatan meresmikan projek Buat Baik Untuk Bapa, membawa bapa untuk memeriksa kesihatan. Iaitu di Bilik Mesyuarat Rom Perdu Tingkat 7 Hospital Jala Daerah Mengang Wilayah Jala. Encik Kraison Wixit Wong, Timbalan Setiausaha Agong Pusat Pentadbiran Wilayah pada Selatan meresmikan projek Buat Baik Untuk Bapa, mengajak bapa untuk memeriksa kesihatan lelaki dengan ada Encik Ku Kiat Wong Krapan Timbalan Gubernur Wilayah Jala, Encik Rachid Supun Timbalan Gubernur Wilayah Jala, Encik Warachid Prom Opat Timbalan Gubernur Wilayah Jala, Dr. Kitisak Akson Wong Pengarah Hospital Wilayah Jala dan juga para peserta bersama dalam projek lebih daripada 300 orang. Encik Kraison Wixit Wong Timbalan Setiausaha Agong Pusat Pentadbiran Wilayah Selatan berkata di masa sekarang boleh dikatakan jumlah kaum tua sangat begitu banyak oleh kerana kemajuan teknologi dengan secara kesinambungan. Dengan ini pihak kerajaan sendiri mempunyai polisi untuk menjaga kesihatan bagi kaum tua. Dan ini adalah satu pembangunan yang sangat berselaras dengan suasana masyarakat. Yang mana kumpulan kaum tua itu adalah jika kita tengok dengan secara halusi, mereka ini adalah kumpulan yang mempunyai banyak pengalaman, mempunyai pengetahuan yang beberapa tahun. Oleh itu, pengetahuan yang berada sama mereka kumpulan ini adalah sangat baik yang kita boleh menggunakan faedah di masa sekarang. Dan perkara yang penting bagi kaum tua ialah kesihatan segi tubuh badan dan juga kesihatan segi jiwa. Yang mana seperti pepatah berkata, hati muda dalam tubuh yang tua lebih baik daripada hati lemah dalam tubuh badan orang yang muda. Berkenaan projek Buat Baik Untuk Bapa, bawa bapa untuk periksa kesihatan lelaki diadakan dengan tujuan untuk sembah hormat kepada Baginda Raja Prabat Somdet Prat Peramintra Maha Pemimpin Adunyadid yang dapat kerjasama daripada bahagian pembedahan Hospital Jala, Hospital Hajai, Hospital Songkla Nakarin, Hospital Petani dan juga Hospital Sungai Kolok yang mana memberi perkhidmatan kepada kaum tua terutamanya segi penyakit buah penyakit geli ataupun penyakit lelaki yang mana di peringkat pertama mula telah ada kan lelaki kaum tua sebanyak lebih daripada 50 tahun bersama dalam projek ini iaitu terdiri daripada pihak wilayah jala petani dan juga daripada naratiwat selama 361 orang. Berkenaan kegiatan pada hari ini selain daripada peksak penyakit kepada kaum lelaki juga diadakan syarahan istimewa dengan tajuk sistem buat air kecing dan juga cara penjaga air kesihatan lelaki. Sedang penonton mati, itulah khabar daripada Ruangit Berita SB Pack untuk pusingan pertama. Kita berehat dulu seketika dan berjumpa kembali dalam pusingan yang seterusnya.
My name is Wan Afifa. I live in Chief Provide in border of Southern Thailand. Chief Provide in border where are not peaceful. Chief Provide in border where is in the news that we often see it. Chief Provide in border where everybody don't wanna hop. Tree provide in border where everybody are afraid. I'm also afraid. Afraid of beautifully. Kita kembali dengan berita SBPAC untuk pusingan yang kedua. Seterusnya, pihak pejabat pentadbiran keadilan di Pusat Pentadbiran Wilayah Sepersatu mesyuarat untuk bersama menyelesaikan masalah penggunaan undang-undang agama Islam di kawasan wilayah Petani, Jakla, Naratiwak dan juga wilayah Stun untuk melancarkan sistem keadilan masyarakat di kawasan wilayah Sepada Selatan. Iaitu di bilik pencepit bilik mesyuarat 1 tingkat 3 bangunan serbaguna di Pusat Pentadbiran Wilayah Sepada Selatan. Encik Tekeng Sak Yok Siri Timbalan Siusa Agong Pusat Pentadbiran Wilayah Sepada Selatan merasmikan mesyuarat cara untuk menyelesaikan masalah penggunaan undang-undang agama Islam di kawasan wilayah Petani, Yaklah, Naratiwak dan juga wilayah Stun untuk melancarkan sistem keadilan di masyarakat dan juga menguat kuasa undang-undang berkenaan keluarga dan juga pusaka dari bahagian kerajaan dan juga pelancaran keadilan di wilayah Sepada Selatan.
Majlis juga diikut serta oleh Encik Phairut Minden, Timbalan Rektor Bahagian Pentadbir Wilayah Songkhla, Encik Wasupan Jongpem Watanakpun, Hakim Bahagian Rumbonge Mahkamah Boroh Bahagian Sembilan, Encik Wisud Manak Pitak, Ketua Hakim di Pejabat Bahagian Sembilan, Encik Habib Damau, Pengarah Pejabat Mahkamah Wilayah Jala, wakil daripada Majlis Agama Islam Wilayah Petani Jakla Naratiwa dan juga daripada Wilayah Stun, juga diikut serta oleh Datuk Yutitam di pihak wilayah, Datuk Yutitam Mahkamah Belia dan keluarga, dan juga pegawai tanah daripada wilayah dan juga pegawai daripada bahagian pentadbir wilayah Sepada Selatan dan juga pegawai yang berkaitan telah bersama dalam majlis tersebut. Dengan ini, Encik Tengkeng Sayuk Sirik, Timbalan Setiausaha Agong Pusat Pentadbiran Wilayah Sepada Selatan berkata, pihak Pusat Pentadbiran Wilayah Sepada Selatan sentiasa mengambil berat untuk menyelesaikan masalah penggunaan undang-undang yang berselaras dengan masyarakat dalam tempatan, khususnya perkara-perkara yang berkaitan dengan penggunaan undang-undang Islam mengikut undang-undang Islam di kawasan wilayah Petani ialah Naratiwak dan juga wilayah Stun tahun 2489, yang mana undang-undang tersebut menggunakan ganti tempat undang-undang seperti Kod Maipeng, Lek Panit yang berkaitan dengan keluarga dan juga harta. Tetapi walaupun bagaimanapun cara-cara pelaksanaan undang-undang dan tempatan telah mempunyai masalah dan juga telah membuatkan masalah sikit sebanyak kepada kes seperti pengguna hasilan atau pengguna pembayaran yang tidak boleh memberi keadilan kepada rakyat dalam tempatan dengan sebenar. Pusat Pentadbiran Wilayah Sepada Selatan telah mengadakan mesyuarat untuk mendengar masalah segi pelaksanaan perkara tersebut daripada unit kerajaan dan juga unit yang berkaitan dalam tempatan untuk bersama menyelesaikan masalah seterusnya. Seterusnya, pihak Pusat Pentadbiran Wilayah Sepada Selatan memantau kawasan Kele di kawasan wilayah Sepada Selatan kerana adalah tempat dan juga bangunan yang mengeluarkan barangnya produk serta mendengar masalah daripada para pengendali dalam tempatan supaya bersama membina masyarakat yang lebih teguh. Dengan ini pun Dr. Somkit pun Prayun Timbalan Setiausaha Agong Pusat Pentadbiran Wilayah Sepada Selatan dan pegawai yang berkaitan daripada Pusat Pentadbiran Wilayah Sepada Selatan telah melawat serta memantau dan juga memberi semangat kepada para pengendali di syarikat Asa Sport Limited dan juga syarikat Maidin Limited, iaitu syarikat yang mengeluarkan pakaian lelaki dan juga pakaian wanita yang berbagai jenis dalam tempatan. Dengan ini, Pondera Trisum Kit Pun Prayun Timbalan Setiausaha Agong Pusat Pentadbiran Wilayah Sepada Selatan memberitahu bahawa lawatan beliau dan rumbungnya pada kali ini untuk melihat dan juga memantau serta memberi semangat kepada para pengendali dan pegawai dan kaki tangan semua yang bertugas dalam kele hand in hand, kerana semua orang yang bekerja di kele ini adalah semua rakyat dan tempatan, yang mana pihak Pusat Pentadbiran Wilayah Sepada Selatan adalah organisasi yang penting untuk melancarkan segi pembangunan ekonomi dalam tempatan. Dengan ini, pihak kerajaan sendiri telah mengisytiharkan projek Kerongkan Mengtun Beb Samlia Mankong Mangkang yang yun di wilayah Sepada Selatan, yang mana di daerah Nong Cik wilayah Petani telah sokong segi pembangunan pertanian, perindustrian. Manakala di daerah Betong wilayah Jala telah diisytiharkan untuk membangun segi kepelancongan, yang mana di daerah Sungai Kolok wilayah Naratiwat juga telah diisytihar untuk membangun segi perdagangan sepada. Dengan ini akan memperluaskan projek tersebut kepada tempat-tempat yang lain untuk menambahkan hasilnya kepada rakyat dalam tempatan. Pun Datri Somkit Pun Prayun memberitahu juga lagi bahawa waktu sekarang pihak Sok Ambota dan juga unit kerajaan dalam tempatan telah mengisytiharkan kawasan wilayah Sepada Selatan untuk bersama membangun tiga segi ekonomi. Oleh itu, kita mesti bersama membangun ekonomi dalam tempatan dan bersatu. Dengan ini juga, pihak Pusat Pentadbiran Wilayah Sepada Selatan akan mengadakan majlis khusus untuk rakyat dalam tempatan supaya dapat bekerja di kele dan juga boleh tambah hasilnya kepada masyarakat, dan di masa hadapan akan kerjasama dengan pihak pengendali di luar negara supaya membawa produk dalam kele ini untuk menjual kepada di luar negara. Seterusnya, pihak Pusat Pentadbiran Wilayah Sepada Selatan bersama dengan Majlis Agama Islam Wilayah Petani dan juga Persatuan
pengendali haji Selatan mengadakan majlis kursus memberi pengetahuan kepada para hujjah yang akan menunaikan ibadat haji tahun 2590 iaitu di Dewan Mesyuarat Majlis Agama Islam Wilayah Petani Mukim Botong Daerah Nong Cik Wilayah Petani bahagia pejabat hal ehwal haji di Pusat Pentadbiran Wilayah Selatan telah bersama dengan pihak Majlis Agama Islam Wilayah Petani dan juga Persatuan Haji Selatan mengadakan kegiatan membangun para hujat yang akan menunaikan ibadat haji pada tahun 2560 di kawasan Wilayah Petani yang mana majlis dianjurkan antara tanggal 11 hingga 12 Mei Sayun 2560. Majlis juga diikut serta oleh Encik Perawat Mit Sen, Penolong Setiausaha Agong Pusat Pentadbiran Wilayah pada Selatan selaku prosmi majlis dan juga memberi pengetahuan berkenaan cara-cara untuk menunaikan ibadat haji. Bersama dengan Encik Nari Kong Banek, pengarah daripada Pejabat Urusan Haji dan juga pegawai yang berkaitan menyambut ketibaannya dengan ada rakyat dari tempatan yang akan menunaikan ibadat haji tahun 2560 lebih daripada 900 orang telah bersama dalam majlis kursus pada kali ini. Berkenaan kursus pada kali ini selain daripada memberi pengetahuan dan juga memberitahu berkenaan kepentingan nilai ibadat haji juga memberitahu berkenaan undang-undang yang berkaitan dengan ibadat haji di negara Thai dan juga di negara Saudi Arabia. Juga memberi pengetahuan berkenaan cara-cara menjaga kesihatan dan cara-cara menunaikan ibadat haji dan umrah. Dengan ini, Encik Perawat Mit Sen, Penolong Setiausaha Agong Pusat Pentadbiran Wilayah Selatan memberitahu bahawa pihak Pusat Pentadbiran Wilayah Selatan mempunyai polisi dan kerjasama dengan organisasi keagamaan yang sangat mempunyai peranan yang penting dalam membangun agama. Juga termasuk juga cara-cara untuk memberi pengetahuan kepada mereka yang akan menunaikan ibadat haji di Saudi Arabia. Dengan ini pihak Pusat Pentadbiran Wilayah Selatan juga telah kerjasama dengan Majlis Agama Islam di wilayah sebagai pusat untuk memberi pengetahuan kepada para hujjah yang untuk menunaikan ibadat haji. Sedang perlu termati telah berita sebipak untuk minggu ini. InsyaAllah kita berjumpa kembali di minggu hadapan bersama dengan saya, Rahna Meringi. Dan pada hari ini, dengan akhir kata, salam hormat, salam bahagia. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.